thank you so much. Okay. Bila tajuk lu jangan khianati aku. Saya rasa ada tak siapa-siapa dekat sini yang tak pernah kena khianat? Hakim? Okay. Boleh, no problem. Okay. Jadi bila kita berpasangan, kita jagalah hati masing-masing, betul eh? Alright. Okay. Lagu seterusnya, sebuah lagu yang saya rasa dah beberapa tahun kita cipta, sebuah lagu yang berjudul Melancholy. Jadi siapa yang tahu, kita nyanyi sama-sama, okay? Okay, let's go. Rasa ini meminta hatiku terus dambakan apa yang ku mahu, tapi tak mungkin ada bagi sisa manis darimu. Haruskah aku masih ada serpihan darimu, sedangkan aku pun harus menunggu manusia isi hati, menendam rasa yang tak pasti, walaupun tahu apa sebaliknya. Apakah aku bersalah, taruhkan segala-gala di mana garis tiada ujungnya. Dia membakar hatiku, nyalakan nyawa yang terkurung. Dia
Alright, okay. Jangan pergi ke mana-mana. Kita jumpa lagi selepas ini, okay? Okay. Bermula dari 2010 selepas perpecahan band Meet Uncle Hussein, lepas AJL lah. Jadi masa tu line up bukan yang ni. Line up batch pertama Azlan The Typewriter sebenarnya yalah kita ada banyak, ada ramai line up. Jadi sebenarnya Azlan The Typewriter ni sebenarnya kita cipta untuk jadikan satu platform yang mana musician boleh dapat main sama-sama dengan pentas yang lebih besar sebenarnya. Jadi musician selalunya akan berpusing-pusing kan. Okey, tertubuhnya itu asal dia point nak dijadikan band Azlan The Typewriter tu. Jadi bila kita dah dapat platform yang saya rasa dengan identiti dan direction yang kukuh lah, saya rasa saya perlu perjuangkan Azlan Typewriter selagi boleh lah. So dari segi music arrangement, kita bukan nak educate pendengar, kita bukan tak ada niat macam nak educate orang. Jadi tak, pada saya semua orang pun pandai muzik. Jadi kita cuba memperbaharui muzik-muzik yang ada lah. So itulah direction Azlan and The Typewriter. Gugusan hari-hari indah bersamamu, Kamalia. Bangkitkan kembali rinduku, mengajakku ke sana. Ingin ku berlari mengejar 1000 bayangmu, Kamalia. Tak peduli kan ku terjadi
Okey. Jangan ke mana, kita jumpa lagi sebentar lagi, okey?
Sabar, sabar. Kita berehat sekejap. Kami nak ngacak diri lo. Tadi dah rock. So, kita akan kembali selepas tu. Stay away ya. Fiza bermula nyanyi dari usia 4 tahun. Disebabkan mak Fiza memang seorang penyanyi. Jadi bermula daripada situ, Fiza minat dan mula mengikuti beberapa pertandingan nyanyian. Pada penglibatan pertama, sememangnya tak berapa menjadi. Tapi selepas penglibatan seterusnya, disebabkan sekali kalah dan berterusan Fiza nak membuktikan bahawa Fiza seorang penyanyi yang mampu untuk mencabar penyanyi-penyanyi yang lain, mampu untuk bersaing bersama. Jadi Alhamdulillah pada percubaan kedua Fiza Johan dan seterusnya Fiza berterusan memenangi beberapa pertandingan peringkat negeri dan juga beberapa peringkat kebangsaan. Sehinggalah pertandingan yang paling besar pada tahun 2012 Fiza mencuba sekali lagi untuk pertandingan peringkat antarabangsa. Selepas kebangsaan, kita try pula antarabangsa sebab kebangsaan dah tak dibenarkan masuk lagi, dah tak boleh dah. Jadi disebabkan keinginan untuk bertanding tu masih ada, nak lihat setakat mana kemampuan Fiza tahap yang macam mana. Jadi Fiza teruskan dengan pertandingan di peringkat antarabangsa World Championship Performing Arts dan Alhamdulillah Fiza memenangi beberapa pingat, 1 pingat emas, 2 pingat perak dan 1 pingat gangsa dan juga 1 gold plug. Dan sepanjang karier Fiza pernah mendapat beberapa anugerah vokal terbaik dalam beberapa pertandingan. Dalam 5 ke 6 anugerah vokal terbaik, peringkat kebangsaan dan peringkat negeri.
Hasil banyak-banyak. Mogi. Okey, sabar. Kita berehat lagi sekali. Maklumlah seorang tengah seksi. Biarnya minum air dulu. Jakul dulu. Kembali selepas tu. Lan tak berata. Wow. Seperti yang kita tahu, Lan adalah seorang penyanyi yang sangat unik, sangat berpotensi tinggi. Jadi Fiza rasa sangat bertuah sekali. Akhirnya Fiza dapat bergandingan dengan Lan. Sebenarnya sebab seperti yang sedia maklum, banyak yang dengar selalu melihat persembahan Fiza, beranggapan bahawa Fiza seorang penyanyi balada, pop, lagu rancak. Tapi sebenarnya jiwa Fiza pada rock. Jadi bila diberi kesempatan, Yumi memberi kesempatan ni, jadi Fiza rasa why not? Fiza sangat suka. At least Fiza mampu, boleh menunjukkan dia ada side of variety nyanyian Fiza. Yang sememangnya sebenarnya rock adalah jiwa Fiza. Sebab untuk pengetahuan semua, lagu-lagu rock sebenarnya Fiza minat dari kecil lagi. Dari zaman Ella, dari zaman Shima. Jadi sebahagiannya Fiza belajar daripada situ, lagu-lagu rock. So bila diberi kesempatan ni, Fiza kena ambil. Rugi tak ambil. Sangat-sangat berbangga, sangat-sangat berpuas hati. InsyaAllah harap persembahan ini mampu untuk menghiburkan anda semua. Demi cintaku padamu, kemanapun kau kan ku bawa, ke hujung dunia, ke bintang kejora. Demi cintaku padamu, ku korbankan jiwa dan raga. Biarpun harus ku telan lautan bara. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua mengecap nikmat cinta yang putih tak terbanding, sesuci embun pagi. Teriak semua sekali ya. Andai dipisah laut dan pantai, musnah hilang pedoman. Andai dipisah cahaya dan bulan, gelap
So, kalau nak belajar vokal kat Kuching, tak payah jauh-jauh dah. Sudah ada orang. Okey. Jangan ke mana-mana. Ada lagi? Kita kembali sebentar lagi. Dengar, oh jeritan batinku, memekik, memanggil namamu selalu. Alright. Okay. Kita dah habis. Alamak, garang betul lah kak ni. Okay. Siapa nak one more boleh angkat tangan. Okay, boleh. Tapi kena berdiri dulu. Semua kena berdiri. Ni perlu betul ni, betul ni. Sebab kalau orang video cakap kita nak bertanda ni. Okey Okey. Okey, kalau boleh kita ke depan je. Okey, tak apa. Come please. Support. Enjoy. Alright. Kau terantuk kepala kau kat TV nanti, Sam. Jangan. Okey. Dalam ni tak boleh.
Okey. Okey, berkikis bulu betis. Hey. Bukit Semantan, Pulau Sumatera, Gunung Selindung di kota Jawa. Dia alai aku, puling asuh padamu, belajar pucau lelengau seribu guna. One more time. Sing, dua, kado. Namanya. Dah boleh dengar. Iya. Okay. Ilang wandara, baru nemu aku duduk mengugau-ugau di luar pintu. Ilang wandara, baru nemu
terima kasih kepada backup vokal juga The Vuceros. Terima kasih kepada production TVS Live. Dan tak lupa juga kepada penonton TV di rumah. Okey, itu je. Thank you so much. Ada rezeki kita jumpa lagi. Bye bye.